Hai, saya Fazlyn akan menerangkan latar belakang projek dan struktur organisasi tapak. Berikut merupakan latar belakang projek. Projek ini bertempat di Negeri Sembilan. Kajian kes ini merupakan cadangan membina dan menyiapkan loji rawatan air Sawah Raja Fasa 2 dengan harga kontrak berjumlah RM33 juta. Pembinaan projek ini bermula dari 16 November 2015 dan dijangka siap pada 15 Mei 2016. Di mana tarikh siap selepas lanjutan masa ialah pada 5 Oktober 2020. Projek ini merupakan milik klien syarikat pengurusan aset air berhad. Perunding jurutera ialah syarikat Ekom Perunding Sdn Berhad. Projek ini dilaksanakan dan diuruskan oleh syarikat Technoserve Engineering Sdn Berhad. Seterusnya, struktur organisasi projek. Pada peringkat awal projek, bentuk struktur organisasi yang telah digunakan bagi projek ini adalah struktur organisasi tinggi. Syarikat ini mempunyai bilangan pekerja yang ramai yang membolehkan struktur organisasi dibahagikan kepada kaki tangan tapak bina dan juga ibu pejabat. Faktor kegagalan dalaman syarikat sedikit sebanyak telah menjejaskan pentadbiran, kewangan, teknikal pembinaan projek dan kehilangan pekerja. Oleh itu, saiz organisasi telah menjadi lebih kecil dan struktur organisasi baru telah dibentuk. Bentuk struktur organisasi baru bagi projek ini ialah bentuk struktur organisasi rata. Faktor utama kontraktor mengaplikasi struktur ini adalah kerana terdapat lebih banyak kawalan, komunikasi yang lebih pantas dan kecekapan dalam membuat keputusan yang lebih cepat. Rajah carta organisasi projek yang terkini menunjukkan tahap pengurusan yang lebih sedikit dan setiap kaki tangan wajib memainkan peranan di tapak bina dan juga ibu pejabat. Aliran ini dimulakan dengan pengarah projek kepada pengurus projek. Kemudian setiap pengurusan dibagikan kepada 6 posisi dalam bentuk mendata, iaitu bahagian jurutera awam, pengurus tenaga, jurutera proses, pengurus kontrak, ejen tapak dan pegawai keselamatan dan kesihatan. 2 daripada 6 posisi ini juga terdapat 3 posisi lain di bawahnya, iaitu jurutera elektrikal, pegawai QA/QC dan penyelia tapak M&E. 2 daripada 6 posisi menunjukkan keadaan kaki tangan. Menurut data yang kami peroleh, kekosongan posisi tersebut telah menjejah jangka masa yang sangat lama, namun posisi ini dikatakan masih dibuka sehingga sekarang dan sementara itu tugas tersebut telah dialihkan kepada kaki tangan yang terlibat dalam projek ini. Berikut merupakan masalah yang dihadapi dan cadangan penyelesaian yang telah dikenal pasti bagi memperbaiki keadaan pengurusan struktur organisasi kajian projek ini. Masalah pertama, pengagihan tugas yang lemah. Dalam hal ini, Cik Nur Ashikin memegang jawatan sebagai pegawai QA/QC dan juga melaksanakan tugas sebagai jurutera awam. Individu yang mengendalikan lebih daripada satu tugas akan meningkatkan jumlah jam bekerja, tiada masa bersama pasukan projek. Perjalanan kerja akan bergerak lebih perlahan dan berkemungkinan tidak akan siap pada masa yang telah ditetapkan. Hal ini akan merosotkan aspek kualiti kerja. Penyelesaian bagi masalah ini ialah Encik Muhammad Zakri perlu bersifat kepimpinan dari segi pengagihan tugas kepada kaki tangan bawahannya iaitu Encik Nur Ashikin, dan beliau juga perlu mengambil tahu kekurangan kaki tangan bukan alasan untuk individu yang berkebolehan melaksanakan kerja tersebut. Kedua, masalah kekosongan jawatan dalam projek ini dapat disimpulkan bahawa syarikat kontraktor Technoserve tidak boleh mengubah keperluan calon dan sanggup mengosongkan jawatan sehingga berjumpa calon yang tepat. Masalah ini akan mengganggu perancangan kerja kerana skop tugas jurutera awam memainkan peranan yang penting dalam projek. Selain itu, pegawai keselamatan dan kesihatan wajib ada dalam projek ini. Pengurus projek tidak harus melakukan pengabaian aspek keselamatan yang boleh menjurus kepada kemalangan.
Kemalangan yang mungkin berlaku ini juga akan mendatangkan risiko kepada pekerja yang membolehkan mereka mengalami kecederaan dan sejurusnya mengganggu kemajuan fizikal projek. Sedangkan penyelesaian bagi masalah kedua adalah dengan mengubah suai syarat pekerjaan sedia ada. Kontraktor wajib melihat masalah ini sebagai masalah mereka juga. Hal ini kerana perubahan yang berlaku terhadap industri pembinaan datang dari semua pihak yang terlibat dalam industri binaan. Oleh itu, kontraktor hendaklah mengambil inisiatif dengan menawarkan faedah bagi menarik minat dan mengekalkan tenaga kerja dalam jangka masa yang panjang. Selain itu juga, kontraktor perlu berfikir bahawa tanpa dua jawatan ini akan memberi impak kepada seluruh organisasi dan juga kualiti pembinaan. Pasukan projek penting dalam menggerakkan objektif syarikat, seterusnya memfahamikan satu role model. Pengagihan tugas yang tanggungjawab yang fleksibel akan mengeluarkan satu hierarki pengurusan yang berkesan. Perancangan awal amat berguna untuk memastikan satu pengurusan yang inovatif dan efektif. Saya, Muhammad Syahir bin Muhammad Zuhrin. Saya akan menerangkan berkenaan susun atau tapak projek. Hasil dari kajian dan pemerhatian di tapak, satu cadangan praktis yang terbaik boleh dilakukan oleh kontraktor pembinaan iaitu penggunaan perisian penjadualan visual dan pengurusan projek BIM. Penggunaan perisian ini menggabungkan pelbagai alatan, teknologi dan maklumat berkenaan projek. Semua data yang diperoleh akan diproses bagi menghasilkan output yang dikenali sebagai model maklumat bangunan dalam bentuk 3D. Terdapat 4 kelebihan dari penggunaan perisian BIM ini iaitu: pertama, kerjasama dan komunikasi dapat dipertingkatkan. Kolaborasi dan pelarasan rancangan dapat berjalan dengan lancar dan dipersetujui oleh setiap pihak yang terlibat dalam projek. Kedua, simulasi dan model 3D dapat divisualkan dengan menggunakan perisian BIM ini semasa proses pra-pembinaan projek. Gambaran tentang projek dapat ditunjukkan sekiranya perubahan dilakukan terhadap projek. Ketiga, penggunaan perisian BIM ini dapat membantu meningkatkan keselamatan pembinaan dengan menunjukkan bahaya atau risiko yang bakal berlaku melalui simulasi dan model 3D yang dibangunkan. Keempat, perisian BIM ini membenarkan reka bentuk dan dokumentasi dilakukan pada masa yang sama. Jadual dapat dirancang dengan lebih tepat dan projek dapat disiapkan lebih awal atau tepat pada masanya. Saya, Nur Shakira binti Samsudin, akan menerangkan pengurusan pengeluaran tapak. Pengurusan pengeluaran tapak yang berjaya diukur dari segi kemampuannya untuk memenuhi sasaran dalam 3 kategori terpenting iaitu kos, jadual dan kualiti. Bagi mencapai sasaran ini, proses perancangan pada peringkat perancangan prakontrak dan perancangan kontrak perlu dilaksanakan dan dikendalikan dengan kecekapan yang tinggi oleh pengurus projek bagi memastikan pengurusan pengeluaran di tapak pembinaan berjalan dengan lancar. Pada peringkat prakontrak terdapat banyak aktiviti dan tindakan yang perlu dilakukan oleh pasukan kontraktor. Namun konteks ini akan menumpukan kepada pengurusan pengeluaran tapak sahaja, di mana pada peringkat ini pengurus projek diperlukan untuk mengembangkan penilaian anggaran kontrak. Kontrak ini mengkehendaki program kerja diserahkan kepada klien iaitu pengurus SYAHIR berhad. Program ini membolehkan teknosuf untuk menguruskan masa dan sumber secara efisien bagi memastikan projek siap dalam masa yang tertentu dan mengelakkan daripada berlakunya kelewatan. Menurut pengurus projek iaitu Encik Lee Sun Yang, penyiapan program induk yang lebih terperinci memerlukan jangka masa yang terhad.
Pengurus projek terdahulu telah mengambil tempoh masa hanya selama 2 minggu untuk menyelesaikan program induk di peringkat pra-kontrak untuk projek ini. Menurut pengurus projek ini berskala besar dan ia memerlukan perancangan dan penjadualan yang lebih terperinci dalam program induk, di mana ia lebih banyak perhatian diperlukan untuk kemajuan keseluruhan dari segi pengaturan sumber jika dibandingkan dengan projek yang berskala kecil. Berikut merupakan maklumat yang perlu diambil kira semasa penyediaan program induk pra-kontrak. Keperluan berasaskan projek. Pengurus projek perlulah mematuhi syarat kontrak semasa menghasilkan garis dasar induk untuk memastikan jadual sesuai dengan ketentuan kontrak yang telah dipersetujui oleh klien dan kontraktor. Induk yang baik ialah tahap maklumat terperinci yang betul diikuti. Sebagai contoh, program induk yang dibuat pada tahap pratawaran hendaklah dijadikan rujukan dan asas untuk membangunkan program induk pra-kontrak. Seterusnya, perancangan urutan kerja. Penjadualan yang baik bermula dengan urutan kerja yang terancang. Oleh itu, semua pihak yang terlibat perlu mengkaji lukisan kerja pembinaan dan memahami urutannya dengan mengambil kira keperluan semua sistem atau komponen yang akan dibina sebelum kerja pembinaan dimulakan. Yang terakhir, kelojikan penjadualan. Pertimbangan terhadap logik untuk jadual induk diperlukan seperti jangka masa, hubungan antara aktiviti dan jangka masa lag dan petunjuk. Dalam jadual induk yang tepat, aktiviti laluan kritikal secara realistik mewakili skop kerja untuk projek yang tidak dapat ditangguhkan tanpa memanjangkan tarikh siap. Sekiranya laluan kritikal merangkumi aktiviti tidak penting, sebarang masalah yang mengawal aktiviti laluan kritikal akan dinilai semula untuk memastikan kewajarannya. Saya, Ahmad Hafiz bin Husaini, saya akan menerangkan rekod, dokumen, masalah dan implikasi yang terbaik di loji rawatan Fasa 2 Sawah Raja. Hasil dan kajian yang dibuat berikut merupakan rekod dan dokumen yang digunakan di tapak. Rekod dan dokumen yang digunakan ini, banyak syarikat-syarikat pembinaan di Malaysia yang menggunakan hampir sama formatnya. Hasil dari beberapa temuduga dan kajian yang dibuat, kami dapat mengenal pasti masalah yang timbul di tapak bina. Masalah yang dikenal pasti adalah terlalu banyak dokumen yang perlu disimpan dan perlu dijaga. Terlalu banyak kertas-kertas yang perlu dicetak untuk simpanan rekod. Fail-fail yang berada di rak pula tidak disusun dalam keadaan yang baik. Jika masih menggunakan rekod secara fizikal untuk semua aktiviti pembinaan, tidak mungkin rekod tersebut akan dijumpai secara langsung. Malah, dokumen lama di dalam komputer juga akan menjadi beban kerana terlalu banyak dokumen yang tersimpan. Ia juga akan menjadi masalah jika komputer tersebut menghadapi masalah. Kadangkala dokumen tersebut mungkin versi yang lama. Kebanyakan dokumen di dalam projek pembinaan akan dibuat pelbagai perubahan dan versi. Ini kerana terdapat perubahan arahan dan perubahan skop kerja. Kelewatan projek biasa berlaku pada sesuatu projek. Akan tetapi, menambahkan sebab untuk kelewatan pada projek dengan isu rekod dan dokumen merupakan satu keadaan yang tidak masuk akal. Tanpa memusatkan lokasi untuk dokumen projek, seluruh organisasi akan membazirkan masa mereka untuk mencari dokumen itu balik. Setelah kami membuat analisis, satu cadangan praktis yang terbaik yang boleh dilakukan oleh kontraktor pembinaan.
Aplikasi ini menyimpan data semua rekod secara berpusat. Ia juga senang diakses kerana kebolehcapaian. Aplikasi ini juga membentuk koding mengikut bahagian rekod. Hanya menggunakan smartphone, tab atau PC sahaja. Lukisan hanya perlu scroll sahaja. Boleh memilih ikut koding yang dibuat. Masalah yang timbul di tapak boleh diisukan di dalam aplikasi. Laporan harian, mingguan hanya perlu isi di dalam aplikasi. Gambar juga boleh dilampirkan. Kemudian bolehlah menghantar laporan. Pengurus projek akan menerima laporan. Gambar dan video boleh diambil dan dimuat naik ke aplikasi. Semua pihak yang terlibat boleh melihatnya. Semua rekod dan dokumen boleh dilihat secara terus. Malah, data-data ini akan dimasukkan pada cloud di mana ia mengurangkan penggunaan kertas dan bersistematik. Aplikasi ini juga menyediakan 3 bahagian besar, iaitu dokumen, kemajuan kerja dan laporan. Pertanyaan maklumat, lukisan, BIM, dokumen, aturan kerja, penyerahan kerja, RFI. Penandaan, tugas, punch list, perbandingan lukisan, gambar dan video, ringkasan laporan projek, laporan tapak, laporan PDF, lukisan S-Build, minit mesyuarat. Terdapat 4 kelebihan menggunakan aplikasi. Meningkatkan tenaga kerja dan efisien pengurus projek. Memastikan pematuhan keselamatan di tapak. Mengatasi masalah kelewatan. Meningkatkan komunikasi.